rakan-rakan mandum. Dek Ji Razi, Muhammad Razi tinggal di bengkel kulkas, pegang kulkas. Kulkas banjir ngok kulkas. Patut ngok kulkas je nak tengah pegang Dek Razi dan mudahan berbagah ke god kulkasnya apa? Dua buah kulkas dek tak boleh pegang liang kadang tengok pegang Dek Razi ya. Dek Razi, kiban kulkas karak le. Karak le. Dia pegang adik je. Beres Mekanik ubud apa? Semoga raya tengok berjib mekanik paling raya, paling terkenal apa? Amin kan dek? Amin.